Tada! Okey guys, sambung lagi kita sampai ke malam ya. Okey, sekarang dah pukul 8. Sekarang nak pasang caliper dari Nissin Samurai ya. Kalau beli packaging dia macam ni lah. Nissin Samurai. Okey, yang ni model untuk LC5S LC5S dengan 125ZR boleh pakai. So sebab motor ni pakai fork LC5S, so saya ambil model ni lah, kali hitam, matte black. So kita combine dengan hose mooring color silver. Master pump Brembo kopi yang ada botol dekat atas, yang biasa-biasa je, murah-murah. Okay, let's go, jom kita pasang. Okay, lampu dah ada. Guna lampu V3 yang ni. Ya. Lampu dah ada. Guna yang ni. Okay, pasang. Tada! Okay, kita orang nak gantung enjin. Sekejap. Tapi sebelum tu ni, terlupa nak pasang ni. So pasang ni dulu lah, lepas tu baru gantung enjin. Sebab takut hilang. Tada!